permasalahan anda. Okay? Teruskan komen suka ya, sebab saya rasa macam excited lah kalau anda suka segmen ni. Kita nak buat lagi banyak. Kita nak buat selalu. Kita mungkin jemput Faizal lagi untuk tunjuk platform kajian sama. Mungkin kita jemput student-student lain juga ke, macam mana tu. Alright, so teruskan komen suka dan kita nak bagi manfaat lagi ramai dekat orang. Alright, okay? So, sebelum menjemput Faizal pulang, memang Faizal dah balik rumah pun. Aduhai. Okay, so apa kata-kata semangat Faizal untuk mereka ni yang ada masalah apa ni, laptop lah, inilah. So, mereka nak berjaya dan apa kata-kata semangat untuk Faizal daripada daripada Faizal untuk mereka? Okay, untuk mereka yang newbie, yang zero knowledge kat luar sana, yang nak bermula dengan dunia pelaburan saham, saya nak cakap jangan berputus asa. Jangan give up. Dalam perjalanan kita nak memulakan langkah dalam dunia pelaburan saham, saya jumpa ramai orang yang saya nak install RHB ni, mungkin dia lambat sikit, jadi dia pun give up. Dia cakap, tak apa Faizal, tak payahlah. Sedangkan saya tengah bantu ni, tak payah, last kali dia macam give up. Jadi saya nak beritahu kepada mereka yang newbie, permulaan tu memang kadang-kadang kita rasa macam stuck sikit sebab benda tu technical sikit kan. Jadi ada orang yang tak suka dan dia tak boleh nak fikir sangat pasal technical ni, dia macam give up. So jangan give up, teruskan perjalanan sebab benda ni tak berapa penting pun. Platform ni isu yang kecil dia sebenarnya. Yang lebih penting tu adalah kita punya kajian saham, kita punya asas dalam dunia pelaburan saham, dan benda tu lah yang membantu kita untuk kita duduk lebih lama dalam dunia pelaburan saham, stay dan konsisten. Boleh buat profit selepas itu kan. So tu je lah, jangan give up, teruskan perjalanan. Dan satu so, ada satu isu ni. Isu ni satu isu yang baru ni, macam diorang punya candle tak update. Saya just nak share lah, kadang-kadang ada orang buka platform, candle dia tak update, candle daily chart dia tak update. Kenapa eh? Contoh hari ni berapa air bulan? Hari ni 3 air bulan 6. Tapi candle dia tu masa bulan 4, masa bulan 1, cakap asal ni lah candle ni tak update-update padahal daily chart. So apa yang mereka kena buat adalah mereka kena log out, keluar daripada dia punya platform semua. Kadang-kadang dia dah termasuk dekat phone, dekat RHB Trade Smart, masuk kat situ, kadang-kadang kat web. Jadi dia orang kena keluar semua dan masuk balik dekat satu saja. Jangan masuk sampai tiga, maknanya dia kena masuk satu saja tempat. Sebab saya dah dapat detect banyak soalan macam ni, tak update. Jadi kalau kena uninstall balik pun sama dia cakap. Better saya sarankan benda tu lah, maknanya kita kena log out semua. Dan bila buat macam tu, barulah update candle yang paling latest macam tu. Okay, terbaiklah nasihat Faizal. Alright, so kalau anda ada masalah macam tu, boleh gunakan tips daripada Faizal. Mungkin tak update kan, mungkin sebab kita buka banyak info, dekat banyak info, kat laptop pun buka. Jadi kadang-kadang dia crash, kadang-kadang dia tak update. Jadi boleh gunakan tips daripada Faizal, alright? So...